warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dapat kita meneruskan lagi kuliah Maghrib yaitu kitab perisai bagi sekalian mukallaf, ya. Kitab yang dikarang oleh Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili rahimahullah. Dan insyaallah untuk malam ini mungkin saya tidak akan lama, saya sebentar saja. Mungkin dalam 7:30 saya akan selesailah, ya. Sebab mungkin di masjid pun ada aktiviti sekarang ni, sebab baru saja dapat makluman juga tadi. Jadi insyaallah kita akan teruskan sambung lagi kitab kita ini, di mana pada minggu yang lalu kita telah membahaskan kali yang terakhir berkenaan ucapan Imam Abu Ja'far At-Tahawi, dan barang siapa tiada memelihara ia akan menafikan dan menyerupakan, nescaya tergelincir ia dan tiada mengenai ia akan menyucikan. Okey, kalau dalam bahasa Arabnya berbunyi wa man lam yatawaqqan nafya wa tashbiha zalla wa lam yusibit tanzih. Okey, barang siapa yang tiada memelihara ia akan menafikan dan menyerupakan, nescaya tergelincir ia dan tiada mengenai ia akan menyucikan. Maksudnya, okay, siapa yang tidak memelihara akan menafikan, maksudnya menafikan penyerupaan Allah dengan makhluk. Okay. Dan menyerupakan, ataupun arti menyerupakan maksudnya dia telah menyerupakan Allah dengan makhluk. Yang pertama nafi, yang kedua dia menyerupakan. Kena menjaga dua perkara ni, perlu dijaga dalam akidah ahli sunnah wal jamaah. Kita perlu memelihara, perlu menjaga apa dia penafian akan kesamaan antara Allah dan makhluk. Yang kedua penyerupaan, okay. Kita kena sucikan Allah dari menyerupai makhluk. Sebenarnya lebih kurang saja nafi dan tashbih ni satu perkara yang lebih kurang samalah. Demikian juga kalau disebut dengan perkataan tanzih. Perkataan tanzih maksudnya menyucikan. Apa yang dimaksudkan dengan menyucikan? Yakni kita menyucikan Allah dari segala sifat kekurangan, segala keaiban, cacat celah dan keserupaan antara Allah dan makhluk. Okay? Kerana Allah Subhanahu wa taala itu laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Okay, dalam surah Asy-Syura ayat 11. Kemudian kita bacakan kata Syekh Al-Mandili, hendaklah memelihara akan nafi dengan bahawa kita menafikan akan sifat yang diwahamkan sahaja. Okay? Hendaklah memelihara akan nafi, maksudnya kita memelihara nafiu, penafian. Okay? Maksud menafikan, kita menafikan penyerupaan antara Allah dan makhluk. Apa yang dimaksudkan dengan menafikan? Kata Syekh Al-Mandili, menafikan akan sifat yang diwahamkan saja. Maksud yang diwahamkan ni yang kita sangka sebagai sama dengan makhluk. Okay? Yang kita sangka, maka kita nafikan. Jika ada di antara sifat-sifat Allah yang kita baca di dalam Al-Quran,
seolah-olah seperti penyerupaan, maka kita hendaklah menafikan, wajib kita menafikan ia. Okey? Kita hanya menetapkan sebagaimana yang ditetapkan oleh Allah di dalam Al-Quran, dan juga kita menetapkan sebagaimana yang ditetapkan oleh Rasulullah di dalam hadis Nabi. Okay? Maka itulah yang kita tetapkan. Kemudian selebihnya, maksudnya apa yang disangka, yang diwahamkan sebagai persamaan, maka nafikan ia. Contoh seperti kata Syekh Al-Mandili, seperti bertempat. Maksudnya kalau Allah itu dapat dilihat, maka Allah bertempat. Maka nafikan perkara tersebut. Nafikan Allah itu tidak bertempat. Okay? Dan berwarna. Kenapa disebut dengan berwarna ni? Sebab biasanya sesuatu yang dapat dilihat maka tidak lari daripada memiliki warna. Okay? Maka kita nafikan. Nafikan Allah daripada berwarna. Allah bertempat, Allah berwarna, nafikan. Cuma menurut ulama salaf, mereka ni apabila ingin menafikan, maka kita perlu pastikan apa yang kita nafikan itu adalah juga dinafikan oleh Allah dan Rasulnya. Okay? Dia ada kaedah. Kalau menurut ulama salaf, apa yang ditetapkan oleh Allah dan Rasul, maka kita tetapkan. Apa yang dinafikan oleh Allah dan Rasul, maka kita nafikan. Apa yang tidak ditetapkan dan tidak dinafikan, maka kita diamkan. Tidak kita tetapkan, tidak juga kita nafikan. Itulah kaedah ulama salaf. Sehingga akidah mereka dikatakan sebagai as-salim. Okay? Ataupun aslam. Okay? Aslam maksudnya lebih selamat. Akidah para ulama salaf ni adalah akidah yang lebih selamat. Okay? Dan berhadap muka. Berhadap muka ni apa maksudnya? Berdepan. Muka dengan muka bertemu di depan, berdepan begitu. Maka ini kita nafikan kerana diwahamkan sebagai satu persamaan antara Allah dan makhluk. Maksudnya Allah itu dapat dilihat. Maka seolah-olah manusia pun dapat dilihat. Bukankah itu persamaan? Maka kita nafikan persamaan tersebut. Okay? Dan yang seumpama dengannya. Dan jangan dinafikan akan diri melihat itu. Yang kita tidak boleh menafikan ialah Allah itu dapat dilihat. Itu wajib kita tetapkan. Allah dapat dilihat ke tidak? Allah dapat dilihat. Kerana menafikan melihat Tuhan itu bukan sifat kesempurnaan. Kalau Allah itu kita nafikan sebagai tidak dapat dilihat, maka itu sebagai satu kecacatan, kekurangan. Okay? Sedangkan kesempurnaan, di antara kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala, termasuk kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala adalah Allah itu dapat dilihat. Kerana para ulama salaf mereka telah bersepakat yang Allah dapat dilihat. Ijma'. Okay? Di dalam Quran, di dalam hadis banyak dalil-dalil yang menunjukkan bahawa Allah dapat dilihat. Okay? Allah dapat dilihat. Yang menafikan Allah tidak dapat dilihat adalah yang menafikan Allah dari dapat melihat, maksudnya mereka katakan Allah tidak dapat dilihat adalah golongan Mu'tazilah. Golongan Mu'tazilah. Kerana yang tiada ada bersifat ia dengan ketiadaan dilihat, dan hanya saja sifat kesempurnaan pada mengisbatkan akan keadaan Allah Ta'ala itu dilihat, tetapi tiada dengan meliputi dan tiada didapati akan hakikat zatnya yang maha suci. Okay? Kesimpulannya mudah. Ya. Secara ringkasnya untuk memudah kefahaman tentang akidah melihat Allah Subhanahu wa taala, kita katakan Allah itu dapat dilihat, tetapi tanpa kita samakan Allah dengan makhluk, tanpa kita membagaimanakan, maksudnya kita menyerupakan. Bagaimana caranya itu tidak perlulah kita perbincangkan. Kerana tiada siapa jua yang mengetahui bagaimana tata cara Allah dapat dilihat di hari akhirat nanti. Okay? Adapun makna memelihara akan menyerupakan, kata Syekh Al-Mandili, maka jangan diserupakan melihat Allah Ta'ala itu dengan melihat makhluk. Makna memelihara menyerupakan dia ada dua. Yang pertama tadi menafikan, memelihara an-nafyu, penafian. Yang dimaksudkan memelihara penafian, maksudnya kita menjaga, jangan kita kata Allah dapat dilihat tapi kita jaga, jangan sampai kita menafikan Jangan sampai kita menafikan Allah dari dapat dilihat.
Kita mengatakan Allah dapat dilihat, tapi jangan pula sampai kita mengatakan oh Allah dapat dilihat, artinya Allah itu bertempat, berwarna, kemudian dilihat berhadapan muka. Seperti yang dikatakan oleh Syekh Al-Mandili. Okay? Cuma yang lebih selamat kita tidak gunakanlah perkataan bertempat, berwarna dan berhadap muka. Bagaimanapun cara Allah dapat dilihat, Allah lebih maha mengetahui. Okay? Itu maksudnya. Adapun yang kedua, memelihara menyerupakan, maksudnya kata Syekh Al-Mandili, jangan diserupakan melihat Allah itu dengan melihat makhluk. Maksudnya, oh kita lihat Allah sama seperti kita melihat makhluk. Tidak boleh diserupakan. Kerana melihat makhluk itu dengan kaifiat dan meliputi, maksudnya melihat makhluk ada tata cara tertentu. Dan ia pasti meliputi. Meliputi ini apa? Maksudnya berada dalam satu kawasan. Dalam satu tempat lah. Itu maksud meliputi. Dan melihat Allah Ta'ala itu tiada kaifiat. Melihat Allah tidak ada tata cara tertentu dan tidak meliputi. Bukan bermaksud Allah itu bergabung, bersatu dengan manusia. Kerana Allah dapat dilihat, berarti Allah itu adalah terdiri dari kesatuan manusia. Ini adalah akidah yang ataupun keyakinan yang tidak benar. Yang benarnya kita menetapkan sebagaimana yang ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya, kemudian tanpa kita menyerupakan, tanpa kita membagaimanakan, maksudnya memberikan kaifiat tertentu bagaimana caranya. Melainkan apa yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. Apa yang ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya, di dalam hadis Nabi, telah kita bahaskan sebelum ini, melihat manusia dapat melihat Allah seperti melihat bulan purnama. Dalam riwayat yang lain seperti melihat matahari. Maka yang dimaksudkan itu adalah cara melihat cara manusia itu melihat Allah Subhanahu wa taala yang sekadar yang mampu untuk diterangkanlah. Kerana hadis Nabi mengatakan Allah itu kamu pasti akan melihat Tuhan kamu seperti melihat akan matahari pada tengah hari yang tiada awan lebih hampir daripadanya. Ya, ataupun dapat dilihat Allah dalam riwayat yang lain seperti melihat bulan purnama, maksudnya tidak ada bersesak-sesakan dalam melihat Allah Subhanahu wa taala. Itu saja cukup. Kita tidak lebih daripada apa yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bermula perkataan tergelincir. Tergelincir ni dalam ucapan Imam Abu Ja'far At-Tahawi disebut zalla walam yusib. Zalla tu maksudnya tergelincir lah. Tergelincir daripada keimanan. Okay. Kata Syekh Al-Mandili, ada kalanya jadi ia menyerupakan ia Tuhan dengan makhluknya seperti musyabbihah. Okay. Itu maksud tergelincir. Kalau kita tidak menjaga, ada dua perkara yang disebut oleh Syekh tadi. Yang pertama an-nafyu, yang kedua at-tashbih. Kalau tidak dijaga dua perkara ini, maka ditakuti kita akan tergelincir, maksudnya akan terjatuh ke dalam golongan yang disebut sebagai golongan musyabbihah. Maksudnya golongan musyabbihah ini golongan yang menyerupakan Allah dengan makhluk yang telah terdahulu sebutnya. Maksudnya telah disebutkan sebelum inilah. Atau mengosongkan ia akan Tuhannya dari sifat kesempurnaan seperti Mu'attilah yang sudah lalu sebutnya. Juga telah disebutkan sebelum ini. Ada dua golongan. Ya. Satu golongan musyabbihah, yakni berlebih-lebihan dalam menetapkan sifat Allah. Sehingga dia katakan sifat Allah sama dengan makhluk. Yang kedua golongan Mu'attilah. Golongan Mu'attilah adalah golongan yang mengosongkan Allah dari memiliki sifat. Maka ini golongan yang berlebih-lebihan dalam menyucikan Allah dari kesamaan dengan makhluk, sehingga mereka terus mengatakan Allah tidak memiliki sifat, Allah tidak dapat dilihat dan seterusnya. Jadi ini kedua-dua golongan ini sangat bahaya. Kedua-dua golongan ini adalah golongan yang menyimpang dari ahli sunnah wal jamaah. Adapun ahli sunnah wal jamaah berada di pertengahan antara musyabbihah dan juga mu'attilah. Musyabbihah ni siapa? Musyabbihah ni antaranya adalah Daud Al-Jawaribi. Itu di antara dia punya pelopor. Golongan yang katakan Allah itu
mengatakan Allah itu berkaki, bertangan, berjalan, dan berada di bumi dan seterusnya. Ini golongan musyabbihah. Mereka betul-betul mengatakan Allah itu sama seperti manusia. Wal'iyadzubillah. Ini merupakan kekufuran. Okay? Adapun golongan Mu'attilah, ini ada banyak golongan lah. Ada Mu'attilah secara total, secara keseluruhan, yaitu golongan Jahmiyah. Ada golongan yang Mu'attilah secara secara sebahagian sahaja, secara juz'iyah atau secara partikel, secara sebahagiannya sahaja, bukannya seluruh nama dan sifat dia nafikan, tapi dia cukup hanya menafikan sifat. Menetapkan nama tapi tidak menafikan, menetapkan nama tetapi menafikan sifat. Yaitulah golongan Mu'tazilah. Golongan Mu'tazilah. Dan bermula perkataan dan tiada mengenai ia akan menyucikan, yaitu apa? Walam yusib at-tanzih. Walam yusib at-tanzih. Artinya, kata Syekh Al-Mandili, tersalah ia dan tiada mendapat ia akan menyucikan Tuhan dari segala sifat kekurangan. Okay, kalau kita tidak jaga dua perkara, apa dia tadi? Yang pertama, an-nafyu, penafian, mesti menafikan Allah seperti bertempat, seperti berwarna, seperti berhadap muka. Dalam menetapkan Allah itu dapat dilihat, tapi dia tidak menafikan beberapa perkara yang sebagai waham. Sebagai waham, maksudnya diwahamkan sebagai satu cara tertentu, satu kaifiat tertentu. Seperti bertempat, berwarna dan berhadap muka. Okay. Kemudian yang keduanya, dia tidak memelihara at-tashbih. At-tashbih maksudnya apa? Yaitu menyerupakan Allah dan makhluk. Dia samakan Allah itu dengan makhluk. Maka apa yang akan jadi? Walam yusib zalla, jadi tergelincir. Walam yusibit tanzih. Maka dia tiada mengenai menyucikan. Dia bukan lagi menyucikan Allah, tapi sebenarnya dia telah jatuh dalam menyerupakan Allah dengan makhluk. Jadi tersalah ia dan tiada mendapat ia akan menyucikan Tuhan dari segala sifat kekurangan. Bahkan mensifatkan ia akan dia dengan sifat kekurangan seperti keadaannya tiada dilihat. Maka golongan Mu'tazilah, walaupun tujuan mereka baik, mereka ingin menafikan Allah itu daripada bertempat, daripada berarah, berwarna, berhadap muka. Tetapi mereka menafikan Allah dapat dilihat. Maka sebenarnya hakikatnya mereka telah menetapkan kekurangan, sifat kekurangan bagi Allah. Bukannya menyucikan Allah, tapi mereka telah jatuh dalam menyatakan Allah itu sebagai memiliki kekurangan. Yaitu apa dia? Allah tidak dapat dilihat. Okay? Allah tidak dapat dilihat. Itu bukan merupakan kesempurnaan, tapi sebaliknya merupakan kekurangan. Maha suci Allah Ta'ala daripada yang demikian, kata Syekh Al-Mandili, wallahu a'lam. Jadi demikian matan yang ke-43 yang lalu. Kemudian yang seterusnya matan yang ke-43, yang lalu 42, yang ini 43. Okay? Matan 43 ni saya akan bacakan, kemudian kita akan sambung pembahasannya pada minggu hadapan insyaAllah. Kata Al-Imam Abu Ja'far At-Tahawi, فَإِنَّ رَبَّنَا جَلَّ وَعَلَى مَوْصُوفٌ بِصِفَاتِ الْوَحْدَانِيَةِ مَنْعُوتٌ بِنُعُوتِ الْفَرْدَانِيَةِ لَيْسَ فِي مَعْنَاهُ أَحَدٌ مِنَ الْبَرِيَّةِ. Okay? Terjemahannya, maka bahawasanya Tuhan kita yang maha besar dan maha tinggi disifatkan akan dia dengan sifat keesaan, disifatkan akan dia dengan sifat ketunggalan, tiada pada maknanya seorang daripada makhluk. Okay? Secara ringkasnya, maksudnya sesungguhnya Tuhan kita Jalla wa'ala yang maha tinggi, yang maha perkasa, mausufun adalah disifatkan bisifatil wahdaniyah, dengan sifat keesaan. Man'utun binu'util fardaniyah. Man'ut ni lebih kurang sifat jugalah. Disifatkan dengan sifat ketunggalan. Fardaniyah ni lebih kurang wahdaniyah jugalah. Kan? Sebab ahadun ataupun wahdaniyah, antara maksudnya juga adalah ifrad lah, iaitu mengesakan. Okay? Laisa fi ma'nahu ahadun, tiada pada maknanya satu pun daripada makna al-bariyah. Bariyah ni makhluk. Okay? Secara maknanya
Allah Subhanahu wa taala meskipun memiliki sifat, tetapi sifat Allah Esa tidak ada yang sama dengannya, maka pada maknanya, secara makna hakikat sebenar-benarnya, maka tidak ada yang sama antara Allah dan makhluknya. Wallahu a'lam. InsyaAllah saya akan sambung lagi penjelasan matan al-aqidah tahawiyah ini, ataupun perisai kitab perisai bagi sekalian mukallaf ni pada minggu hadapan, oleh kerana ada majlis sedikit di masjid pada ketika ini. Jadi saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan kesilapan dalam penyampaian saya. Mudah-mudahan bermanfaat lah, walaupun sebentar saja. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan kesilapan dalam penyampaian saya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa iyyakum.